Okey, sekarang belajar kita masuk ke bahagian mass and molar mass. Okey. Apa itu molar mass? Okey, molar mass tu dia bermaksud 1 mole the mass of a 1 mole of a substance, berat kepada 1 mole kepada sesuatu bahan. Kalau mass tu awak tahulah, mass tu berat. Kalau molar mass ni beza. Okey. Untuk molar mass ni jadi unit tau. Unit dia adalah gram per mole. Unit ni bahaya. Awak tak boleh salah, awak tak boleh silap. Macam unit untuk mass, gram lah. Kalau unit untuk number of mole, mole. Kalau bilangan zarah, bilangan partikel, tak ada unit eh. Tak ada unit. Ingat tu. Dan yang ini simple je. Okay. Sebelum tu, cikgu nak just terangkan dah benda tu molar mass dengan mass. Okay. Kalau macam mass tu, dia berat sesuatu bahan tu. Okay. Kalau molar mass, dia adalah berat elemen-elemen yang membuat bahan tersebut. Ingat tu. Contohnya, cikgu letakkan sebagai NaCl. Okay, NaCl ingat ya. NaCl. Okay, NaCl ada natrium iaitu sodium dan juga klorin. Okay, berat sodium kita tahu iaitu 23. Tak? Dan klorin 35.5. Okay. Okay, lepas tu kita tambah kedua-dua tersebut. 23 campur 35.5, kita akan dapat 58.5 gram per mol. Okay, ingat molar mass jadi unit iaitu gram per mol. Nampak tak? Sebenarnya RAM sama je dengan molar mass, cuma molar mass ni ada unit. Ingat tu, molar mass ada unit. Lepas tu sebenarnya daripada molar mass tu kita boleh tahu apa itu RMM dan RFM. Ingat tak kita kira macam mana nak kira satu molekul dengan satu formula? Bersitu je. Itu pun kita boleh tahu molar mass sesuatu formula ataupun sesuatu molekul. Dalam ni kita nak cari berat. Kita nak hubungkaitkan berat dengan number of mole. Okay. Sekarang kita baru kita boleh teruskan pengiraan. Okey, belajar. Okey, ini formula untuk mencari mass iaitu gram. Okey. Sama juga number of moles dulu and unit dia mole, MOL. So equal sama dengan mass, unit dia gram, dan molar mass, unit dia gram per mole. Per mole tu negatif 1. Dia sama je gram per mole ni. Sama je dia punya unit ni macam ni. Over. Yes, kalau macam fraction, kalau buat ni atas jadi negatif 1 kan. Itu je cikgu simplify kan. Okay, ingat ni jangan lupa. Sama je dengan yang sebelum ni. Nanti cikgu akan rumuskan. Jangan risau. Okay, sekarang kita teruskan dengan penyiraan. Okay. Soalan 1. What is the mass of 1.5 mole H2O water. Okay, kat sini dah bagi siap-siap molar mass untuk hidrogen dan oksigen. Ingat tak cikgu cakap apa? Molar mass sama dengan RAM. RAM. Okay. Sekarang ni apa kita perlu buat? Kita kena calculate ni. Apa tu? RAM ni. Jumlah H2O ni. Molecular formula ni. Kita kena tahu apa dia punya jumlah dia. Jadi, macam biasa, macam kita calculate RMM, RFM tu. So, kita just buat ni molar mass H2O equals to 18 ni 16 campur 2. H2 2 kan? So, 16 campur 2 dapat 18 gram per mole. Okay, dah. Kita dah tahu number of mole kan. Sekarang kita nak cari mass je. Jadi kita just macam ni lah, pindah randa lah berdasarkan formula tu. Pindah randa. Kita nak cari mass kan. So ni molar mass ni bawah ni atas. So dia akan jadi
number of mole times mass. Mole times molar mass equals to mass. Okay, masa nak bubur inputkan data, make sure awak tulis unit tau, supaya awak tak ni miss, supaya awak tak terlupa. So number of mole awak buat 1.5. Allah, 1.5 mole kali dengan 18 gram per mole. Okay, equals to mass dalam bentuk gram. So jawapan dia akan jadi 1.5 kali dengan 18, akan dapat jawapan 27. So 27 gram. Macam mana dapat gram? Mole negatif 1 mole, potong, potong, tinggal gram. So mass dia ni jawapan dia. Okay, boleh eh belajar? Okay, seterusnya, what is the number of mole of 3.5 gram of potassium chloride? Okay, ni dia bagi mass saja, dia tak bagi number of mole. Sama je, ikut je lah dengan formula ni. Ha, dia cari number of mole kan. So awak tak payah ubah apa-apa, mass over molar mass. Macam biasa, kita calculate dulu molar mass untuk KCl. So KCl boleh molar mass KCl equals to 39 campur 35.5. Dan sini awak akan dapat 74.5 gram per mole. Okay, masukkan je dalam formula, number of mole equals to 3.5 gram over 74.5 gram per mole. Itu satu. Okay, dan situ awak akan dapat 3.5 bagi 74.5, 0.047 mole. 0.047 mole. Macam mana dapat mole? Gram, potong, potong, mole negatif 1 ni, bawa ni atas. Ha, dia jadi mole. Dah jawapan dia. Jangan risau, mole ni boleh bentuk decimal, bentuk fraction, jangan risau. Okay, itu saja untuk mass.